Hai, Assalamualaikum guys. Bertemu lagi kita pada episod kali ini. Untuk episod kali ini, aku akan kongsikan resepi untuk penggemar-penggemar cheese ataupun salah satu menu western yang sangat disukai ramai, iaitu macaroni cheese bersama sausage. Okey, jom kita mula. Okey, first, didihkan 3 ke 4 cawan ayam. Langkah pertama, kita kena rebuih dulu macaroni ni ataupun elbow pasta. Sebelum nak rebuih, make sure ayam ni mendidih, betul-betul mendidih, baru kita masukkan makaroni. Okey, dah nampak mendidih, boleh masukkan satu cawan makaroni ataupun elbow pasta. Untuk tips ketika merebuih pasta ni, make sure ayam betul-betul mendidih, baru kita masukkan pasta, apa-apa jenis pasta. Kemudian masukkan lebih kurang satu sudu kecil garam. Tempoh untuk rebuih makaroni ni dalam 8 ke 10 minit macam tu lah. Aku rebuih dalam 8 minit saja sebab tadi dah goreng dia sekali lagi dengan cheese sauce. Okey, dah cukup 8 minit. Kemudian aku masukkan 3 batang sausage yang telah direh. Kemudian tutup api dan biar sausage ni kita nak celok dia saja. Okey, siaplah untuk first step. Kita letak tepi dulu makaroni dengan sausage ni. Okey, untuk step buat cheese sauce pula, sediakan satu pan, masukkan 2 sudu besar butter dan cairkan. Kalau orang Kedah kami kata cayak. Dah nampak butter tu dah cayak dah. Jangan tunggu lama-lama, satgi butter tu hangit pula. Kemudian cepat-cepat masukkan lebih kurang 1 sudu kecil bawang putih yang telah dicincang halus. Kalau hangpa nak kerja senang, lagi mudah, boleh guna garlic powder ataupun paste bawang putih. Lepas dah masuk bawang putih ni, bila dah tumis dengan butter, bau dia sedap satu rumah. Bau dia tak tahu nak habang, perut jadi lapar melahak. Jaga-jaga bawang putih ni jangan tumis lama-lama, sagi hangit. Okey, kemudian dah nampak bawang putih tu sedikit kepirangan, boleh masukkan lebih kurang 2 cawan susu full cream. Kemudian dah masukkan 2 cawan susu full cream, perlahankan api biar dia renyah sampai mendidih. Masukkan 1 kub peti ayam, boleh juga guna dalam bentuk serbuk ataupun chicken stock. Kemudian kacau sampai sebati, make sure kub peti ayam tu betul-betul hancur ataupun dah sebati dengan susu yang dah kita renih ni. Okey, dah nampak cube peti ayam tu dah sebati dengan susu full cream ataupun dah hancur. Kemudian masukkan serbuk cayenne dengan paprika lebih kurang setengah sudu kecil. Ini untuk rasa pedas-pedas sikit lah. Dan 1 sudu kecil black pepper coarse ataupun serbuk lada hitam kasang. Kalau nak buat untuk anak-anak kecil tak suka tak mau pedas, tak apa, jabuh lah nah. Kacau-kacau sampai sebati, kemudian masukkan 4 keping keju cheddar. Biarkan renyah, keju tu akan cayak dan memekatkan kita punya susu ni. Kemudian dah nampak cheese tu dah makin cayak dan kita akan kacau sampai sebati. Kacau-kacau-kacau sampai cheese sauce ni jadi pekat, cantik elok rupa dia. Kemudian aku masukkan beberapa titik pewarna kuning telur. Ni optional lah untuk mencantikkan lagi warna cheese sauce. Kalau tak suka boleh skip lah. Kemudian dah nampak cheese sauce tu dah semakin pekat, warna pun cantik. Kita masukkan makaroni dan sosis yang telah kita rebuih tadi. Kita akan kacau sampailah makaroni dengan sausage ni sebati dengan cheese sauce. Boleh juga lah kalau hangpa nak letak keju mozzarella untuk bagi dapat efek cheese tarik tu.
Lepas ni bolehlah buat mac and cheese makan dekat rumah. Alah, sekali sekala acah-acah hipster menu western dekat rumah. Oh, dah siap dah. Sekian menu western untuk episod kali ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di episod yang akan datang. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Kalau hangpa ada apa-apa cadangan, boleh tinggalkan di ruangan komen.